Kalau ada medical, orang punya ilmu kedokteran, dia berilmu tapi tidak ada akhlak, maka dia juga akan mengerikan. Dia boleh mengambil uang dari masyarakat awam yang tidak mengerti apa-apa dengan menakut-nakuti orang. Orang tak tahu, dia cek, lalu dia katakan, nampaknya awak sedang sakit, ini cancer, tak ada obat. Jadi macam mana dokter? Mesti bayar pada saya sebab nampaknya malaikat maut dah dekat tak jauh lagi. Itulah pentingnya kalau ada yang bertanya, siapa tadi yang bagi kuliah umum? Ustaz Abdul Somad. Apa tajuk yang dibagi oleh Universiti Islam Sultan Syarif Ali Brunei Darussalam? Integrasi antara ilmu dengan akhlak. Baik yang dalam bidang ilmu politik, ilmu sosial, ilmu agama, ilmu apapun, semua ilmu, dia mesti ada akhlak. Akhlak ini apa? Ilmu dah kita bahas, integrasi sudah, sekarang akhlak. Ada seorang ulama namanya Ibnu Maskawai, nama kitabnya Tahzibul Akhlak, menghaluskan akhlak. Maka di situ dikatakan makna akhlak adalah, sebab ada setengah yang mengatakan akhlak itu Islamic morality, akhlak itu adalah etik, akhlak itu adalah moral. Beza. Etik itu adalah orang yang amat sangat baik pada masa tertentu, pada waktu tertentu, pada tempat tertentu. Itu yang disebut dengan etik. Lain suku, lain tempat, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain adat, lain tradisi, lain kebiasaan. Tak sama satu tempat dengan tempat lain. Walaupun sama-sama Islam. Ambil contoh di tempat kita dengan di Mesir, tempat kami belajar. Tempat kita, saya sampai di Mesir, mohon maaf kalau ada orang Mesir, jangan tersinggung. Atau suka dengan orang Mesir, jangan tersinggung. Saya sedang duduk, tiba-tiba ada orang Mesir membatuk keluar dahak. Kata dia. Dia letak tisu, lalu dia letak kantong. Lepas tu makan balik. Kalau saya tak boleh, sebab selepas tu saya akan terbayang macam ada bubu di situ. Saya lah, yang lain saya tak tahu. Nah, itu namanya etik. Etik di tempat bumi, tempat orang Melayu, ini pantang, ini tak boleh. Tapi di tempat lain belum tentu. Beza dengan akhlak. Kalau akhlak, dia bukan datang dari satu komuniti manusia tempatan, tapi dia seluruh. Kalau sudah akhlak daripada Allah SWT, tak ada beza dengan apa yang ada di Europe, dengan apa yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Brunei Darussalam, dengan di Mesir, dengan dimanapun sama. Sebab dia datang dari Allah SWT. Beza dengan etik. Ada etik manusia manakala dia di pesawat terbang. Begitu saya masuk, bukan main ramah. Sila encik, sila duduk. Lepas kita duduk, dia tanya, encik nak minum apa? Saya nak minum teh. Teh manis apa teh pahit apa teh kelat? Saya nak minum teh manis. Yang sejuk, yang hangat apa yang suam-suam kuku? Saya nak yang hangat. Nak dalam cawan, nak dalam cup apa dalam plastik? Cepat ajalah, saya dah nak mati dah. Ini namanya etik. Tapi manakala kita sampai di airport, pesawat dah landing, kita sama-sama turun ke bawah, jangankan untuk menyapa, la salam wala kalam. Dia tak kenal lagi dengan kita. Kita pun hairan, kenapa dia tak tengok? Ini etik. Sebab dia memang boleh beramah-ramah dengan kita selama dalam pesawat saja. Selepas di luar, saya tak kenal dengan kamu. Akhlak tiada boleh kita translate, terjemahkan dengan moral dan etik. Sebab ini buatan manusia, sedangkan akhlak ini dari Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Imam Ibnu Maskawih dalam Tahzibul Akhlak? Akhlak adalah malakatun fin nafsi, ada satu sifat bawaan dalam diri manusia, tahmilu sahibaha, yang membuat orang yang memiliki sifat itu ala fi'lil khairi, untuk melakukan kebaikan-kebaikan, min ghairi fikrin wala rawiyatin, tanpa berfikir panjang. Jadi kalau masih dia berfikir, kalau aku buat apa untungnya, kalau aku tak buat apa ruginya, kalau aku buat nanti dipuji orang atau tidak, kalau aku tak buat kira-kira kalau aku posting ini ada like apa tak ada. Dia bukan akhlak. Akhlak
tiada lagi berfikir, sebab dia sudah menjadi sesuatu perbuatan yang automatically. Mendengar orang susah, terus dia tolong. Menengok orang jatuh, terus dia tolong. Inilah akhlak. Hari ini akhlak ini sudah tiada lagi dimiliki orang, walaupun berilmu. Orang berilmu banyak, tapi orang berakhlak. Zaman dulu, kalau ada orang jatuh, orang batuk, orang bersin, maka orang segera ada respon. Yarhamukallah, kata dia. Sekarang nih, jangankan bersin, jatuh, pengsan, dia tetap juga dengan. Kalaupun ada yang mati di sebelah, dia akan ambil gambar. Selepas itu dia update status, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ada orang mati di sebelah. Selepas itu tak lama, kawan-kawan dia pun semua follower akan bagi komen, innalillah, amin, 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 amin. Akhlak, mana akhlak kita? Jadi sebenarnya adalah Islam tidak melarang ilmu pengetahuan, sila punya ilmu, tapi dia mesti ada akhlak. Mari kita tengok dalam Al-Quran apa kata Allah tentang integrasi antara ilmu dan akhlak. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Orang-orang yang memikirkan tentang langit, ketika otak ini diajak berfikir tentang langit, maka muncullah ilmu astronomik. Wal ardi, geologi, ilmu geologi. Waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, meteorologi, klimatologi, geofisik. Wal ikhtilafil laili wan nahar la ayatin, itu semua adalah ayat-ayat. Itu yang disebut dengan ayat kauniyah, ayat alam semesta, bukan ayat kursi, bukan ayat surat Al-Fatihah, bukan ayat pecahan daripada surah. Siapa dia? Alladzina yadhkurunallah. Fikir, zikir. Keseimbangan integrasi antara fikir dan zikir. Orang yang terlampau fikir saja, lupa zikir, sombong. Orang yang hanya berzikir saja, lupa fikir, pesong. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, berbaring, telentang, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, rabbana ma khalaqta hadza batila, ujungnya akhlak. Dua ini akhlak. Subhanak, yang suci engkau, aku kotor. Yang mulia engkau, aku rendah. Yang amat sangat tinggi engkau, aku adalah dari tanah, berjalan di atas tanah, akan masuk ke lubang tanah, akan dimakan cacing tanah. Apa yang akan disombongkan? Bersama kita pada saat ini ada yang baru saja dilantik sebagai visiting professor pada Fakulti Usuluddin, Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Ini kalau tidak ditutup dengan kata, tutup hati dan fikiran itu, Subhanak, engkau yang maha suci ya Allah, bukan aku. Diulang lagi oleh moderator, diulang lagi oleh rektor. Ini lubang hidung semakin membesar, lama-lama macam terowongan Mina. Subhanak, maha suci engkau, faqina adzab benar. Itu akhlaknya. Ilmunya lebih banyak dipangkal. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban. Itu akhlak. Makanya Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada ayat yang memuji, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau berperang sampai darahmu meleleh, engkau yang berjihad fisabilillah, engkau yang pergi haji ke Makkah, tawaf, sa'i dan umrah. Tak ada. Tapi apa bunyi pujian Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Akhlak engkau. Manakala sahabat bertanya kepada Sayyidatuna Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana Rasulullah itu hai Aisyah? Apa kata Aisyah? Kana khuluquhul Quran, akhlaknya adalah Al-Quran. Sila menjadi saintifik, sila menjadi doktor tabib, sila menjadi alim ulama, sila menjadi orang yang berilmu, tapi jangan lupa integrasi ilmu dan akhlak.
Sebab kalau hanya setakat ilmu saja, maka akan banyaklah abalis, iblis-iblis. Kita khawatir iblis pun berhenti bekerja. Setan-setan berhenti manakala ustaz diminta membaca ayat ruqyah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tertulis di sini non responding. Biasa orang kalau dibacakan ayat ini jin dia keluar. Kenapa tak keluar? Kata iblis, jin, setan, kami dah lama pencen dah. Sebab manusia lebih jahat daripada ini semua kerana tiada akhlak. Maka ada ungkapan, bukan hadis Nabi, al-adab fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Jangan bangga dengan harta, kerana Qarun juga berharta. Jangan bangga dengan ketinggian, kerana Fir'aun juga tinggi. Tapi yang satu tak dapat mereka ambil, iblis tak boleh, syaitan tak boleh, Qarun tak boleh, Fir'aun tak boleh. Apa dia? Al-istiqamah. Istiqamah adalah akhlak yang paling tinggi. Makanya Allah berikan balasan kepada orang istiqamah. Alladzina qalu rabbuna Allah. Orang-orang yang mengatakan Rabbku Allah, summa istaqamu istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, maka turunlah malaikat. Apa kata malaikat? Alla takhafu, jangan engkau takut, wala tahzanu, jangan engkau bersedih. 3, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, berbahagialah dengan tempat yang sudah dijanjikan Allah. Apalagi sekarang ni kita di akhir zaman. Salah satu tanda akhir zaman nampak di sini. Mana? Perempuan lebih banyak dari lelaki. Ini satu tanda-tanda akhir zaman. Puncanya nanti ada akhir zaman itu satu lelaki qayyim, dia meluruskan 50 perempuan, saking sudah banyaknya jumlah perempuan. Maka di akhir zaman kata Nabi, may ya'ish ba'di, siapa yang hidup sesudah aku nanti, fasayara ikhtilafan katsira, akan banyak dia tengok ikhtilaf. Tapi kalau kamu berpegang dengan ini, insyaallah kitab Allah, Al-Quran wa sunnati, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran itu isinya akhlak.